Hello guys, hari ni aku akan buat resipi simple je, iaitu tortang talong. Dia macam telur dadar Filipina lah. Dan kata dia punya simple ni, hampa hanya perlu pakai 4 bahan je. Okay, jadi kita mula. First, hampa perlu bakar buah terung atas api. Aku tak tahu lah kalau hampa bakar atas grill ke dalam air fryer ke boleh jadi ke tak. Tapi yang penting kita nak char flavor tu. Dia punya rasa hangit-hangit. Aku tak tahu lah hampa nak buat macam mana, janji kulit luar dia tu hangit-hangit. Next, sejukkan sikit sebelum kita kupas kulit terbakar tu. Kita memang tak makan benda hitam tu sebab dia boleh menyebabkan kanser. Dan actually aku buat pelatau je. Tak cukup lagi kajian mengatakan dia ada carcinogenic material. Tapi benda dah tak sedap nak buat apa makan. Next kita akan lenyek-lenyekkan terung tu pakai garpu. Tak nak garpu pakai cangcau boleh, nak pakai kaki boleh, tapi yang telan seorang lah. Lepas tu pecahkan telur, letak black pepper dengan garam. Kacau sikit telur tu bagi dia melekat dengan terung. Lepas tu kita boleh goreng. Goreng ni aku letak minyak-minyak sikit lah sebab nak bagi tepi-tepi dia tu crispy. Macam telur kedai tom yam tu lah lebih kurang lah. Bagi dia ada rupa-rupa telur dadar sikit lah. Lepas tu hampa flip. Dan siaplah kita punya tortang talong, iaitu telur dadar Filipina. Teringat pula dulu aku ada seorang kawan mix Filipin. Dia ada ajak sikit-sikit lah cakap Filipina. Macam mahal kita, cik. Sigi. Lepas tu satu lagi, putang ni.